mudah didekati rakyat jelata, tidak kekok bersama pelbagai lapisan masyarakat. Malah ada ketikanya lebih selesa tidak mengikuti protokol. Dan barangkali ia kedengaran klise, tetapi itulah rumusan percakapan dan perbualan berhubung soal kepribadian ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah ibni almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Shah. Sempena istiadat pentadbiran Yang di-Pertuan Agong ke-16 pada 30 Julai ini, editor eksekutif Astro Awani Ashwat Ismail dan editor kanan Astro Awani Cynthia Ng diperkenan masuk menghadap di Istana Negara baru-baru ini untuk mencari sisi lain raja kelahiran Pahang itu. Kedua-duanya mengakui tuanku menepati ciri-ciri seorang raja yang ideal, malah down to earth, cool dan sangat articulate dalam membicarakan hal ehwal isu semasa. Put it this way lah, saya, I was born in Pahang, I was born in a kampung, I am a kampung boy. Berbicara mengenai tanggungjawab yang digalas baginda, tuanku sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16, terutamanya persoalan mengenai kriteria diperlukan untuk menjadi raja paling bagus, ini perkongsian baginda. What does it take to be a good king? That is very subjective, but namun sepahaman saya dan kalau ikut perkiraan saya, the formula to be a good king is to reach out to the people and to win their heart and to learn whatever or to understand their masalah-masalah yang dihadapi dan cuba menyelesaikan masalah-masalah mereka. Namun kita mungkin tidak boleh memuas semua setiap hati rakyat, tetapi sekadar mana yang saya boleh bantu dan mampu menolong, saya tetap akan menolong. Dan itulah secara tidak langsung yang boleh saya menyatakan tanggungjawab saya terhadap rakyat. And yet to be seen lah. Umum mengetahui betapa rapatnya baginda tuanku dengan ayahandanya, almarhum paduka ayahanda Sultan Haji Ahmad Shah, serta pengalaman dan didikan yang diperolehi sehingga membentuk corak kepimpinannya di era ini. Baginda tuanku berkongsi bagaimana amanah yang dipertanggungjawabkan ke atas baginda seawal usia 15 tahun lagi, terutamanya hal-hal ehwal berkaitan rakyat negeri Pahang. Saya percaya tentu ada sebab-sebab yang tertentu ayahanda saya telah memberi tanggungjawab sedemikian muda. Dan inilah hasil daripada apa yang saya melalui kehidupan saya itu banyak-banyak perkara-perkara yang berkaitan dengan rakyat ataupun kerajaan ataupun organisasi ataupun keluarga. Ayahanda saya selalu melepaskan kepada saya. Tolong sort this out, tolong tengok ini, tolong bantu ini, tolong betulkan ini. So dengan pengalaman yang diberi pada saya ketika itu, so saya dapat nilai lah, dapat terap dan dapat mengamalkan terus sehinggalah kini, insyaAllah. Selasa ini akan berlangsung istiadat pentadbiran Yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Istana Negara.